Proklamasi darurat memberi lebih kuasa kepada pasukan keselamatan bagi memastikan perundangan dan tindakan keselamatan lebih menyeluruh dalam memerangi COVID-19. Melihat keadaan kritikal akibat penularan wabak di institusi penjara dan depo tahanan imigresen, pengambilalihan Kem Program Latihan Khidmat Negara, PLKN, dilaksanakan untuk tujuan kuarantin dan mengurangkan kesesakan di kalangan panduan dan parti. Kementerian Dalam Negeri telah meluluskan penggunaan 13 kem PLKN sebagai penjara sementara bagi kegunaan Jabatan Penjara Malaysia dan 3 daripadanya digunakan sebagai depo tahanan sementara parti untuk kegunaan Jabatan Imigresen Malaysia. Inisiatif pengambilalihan ini telah dapat mengurangkan kesesakan dan seterusnya mencegah penularan wabak COVID-19 di kalangan banduan dan parti.